3.3.1 menulis bintang negara. Siapa saja? Anda kenal tak ini siapa? Okay, ini adalah Muhammad Rizwan bin Muhammad Buzi. Beliau adalah seorang atlet paralimpik dari Malaysia yang bertanding dalam acara lari pecut kategori T36 dan acara lompat jauh. Beliau pernah memenangi pingat emas dalam acara 100 meter dalam sukan paralimpik musim panas 2016 di Rio de Janeiro. Pada tahun ini, beliau mewakili Malaysia ke sukan paralimpik Tokyo, Jepun yang akan bermula pada 24 Ogos ini. Okey, pelajar-pelajar boleh rujuk buku teks muka surat 141. Okey, apa aktiviti yang perlu anda lakukan pada kali ini? Pelajar perlu tulis maklumat diri tokoh dalam perenggan dengan menggunakan ayat yang gramatis. Okey, pelajar, dekat sini dia dah bagi maklumat tokoh, biodata, pencapaian, cabaran, harapan dan juga dorongan. So, bahagian-bahagian ini pelajar perlu buat perenggan. Okey. So, cikgu nak tunjukkan contoh perenggan bahagian biodata. Okey. Okey, pelajar, cuba lihat biodata. Okey, 27 September 1987 lahir di Kampung Sertik Karak, Pahang. Membesar di Padang Besar, ibunya bernama Laila binti Saleh, bapa bernama Mamat Puzi bin Maiza. Sekolah di sekolah khas Bukit Dumar, Ria Lancang, Pahang. Okey, kat sini dia dah bagi pelajar maklumat, tetapi pelajar perlu tukarkan dalam bentuk ayat di dalam perenggan. Okey, ni cikgu dah bagi contoh perenggan untuk biodata. Cuba pelajar lihat Okey, kita jadikan dalam bentuk ayat perenggan. Muhammad Rizwan bin Muhammad Puzi telah dilahirkan di Kampung Sertik Karak, Pahang pada tanggal 27 September 1987. So, dua maklumat ni cikgu dah masukkan. Okey. Beliau telah membesar di Padang Besar, Perlis. Okey, ada. Ibunya bernama Laila binti Saleh, manakala ayahnya pula Muhammad Puzi bin Maiza. Okey, dua maklumat ni dah masukkan. Beliau telah menerima pendidikan di sekolah khas di Bukit Dumar, Ria Lancang, Pahang. Okey, selesai untuk bahagian perenggan dalam biodata. Okey, untuk tugasan yang seterusnya, saya dah bagi contoh biodata. Okay, tugasan pelajar adalah perlu menyiapkan perenggan bahagian pencapaian. Okey, nanti buat satu perenggan untuk pencapaian, jadikan dalam bentuk satu ayat perenggan. Okey, perenggan baru. Dan buat perenggan yang seterusnya, yang ketiga, cabaran. Boleh gabungkan cabaran, harapan dan juga dorongan, kita boleh gabungkan dalam satu perenggan. Okey, pelajar-pelajar, selepas ni pelajar kena buat sendiri. Okey. Okey, itu saja. Terima kasih.